Yes. All right, good. Kerja bagus. Saya agree. Thank you, Minya. Okay, thank you, Pak. Good, good. Surya, lepas bawa dia pergi minum. Tak kena lah kepala tu. Okey, tu sopak ke. Taruh minyak gambar sekejap ya. Tak ada hal lah tu sikit. Apa sama sikit lah, sikit, sikit lah. Tak ada, tak apa, tak apa, tak apa lah tu sikit, sikit. Sama, sama. Okey. Dalam mobil dah tu. Dia curi kereta. Ya, kereta tu ada. Kereta dalam tu. Kereta tu. Wajar tu. Tahu dia orang, dia orang dapat tangkap. Nampak kereta tu. Thank you.